Kuna kelele hata yeye niongelesha kama mtu mwenye amepata na siku ya kwanza. Kwa umwigiru ni gaiga kwa kila kunya kuramika. Igo mbipo tahete. Kukuchiko kwa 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 kukuchiko
kwanya ronda kuro kudadi ronda kuro kumami kuchige kapono yani inche pono nga kipono na inche ndete na inche ndole kane ni inta ni natapapa sani ka kwanya kutaru mungu na kora ate pa mwende sindu kameti inche tinte timpe disipulei inga nata nata aru mungu na ndora kwa oma nyanga nubka tu mungu ya ya te kwanya mungu toko nya kuendeka mnonyo kumanyo natuli ai bonde na kuburu ti kunyo munga kibono kuse ai no ti kunyo mugu o konyo makor kutinda amu a ai ente tonde tonte ina ki muna kuanda angeria inkyo ta e tonte bi to makaro senko konyo mana to goje aba tutara genda ni watu mpango nayo mpango ya ni inti ti si na ali muni ko gali mo juri nkoyo change aba saja bonse pore gale muraba ka ba ke ga ne gunyo gutina nini aba muramba ri ngiwita abwi kinyoroba kunyo maru ite ngo change na ke kikwabe kete suje na mo juri no change pi bona na panika suri jaba ke uniform ya kire basi kuguruba ka so bona ba gini bale dinzo no mo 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 ya ore ndengwa ke basi ah to kunyo bona ngole kunga ke osinjira bona mo to mo muro yo kinire tao ne bo mana wa ko pero ko ngunga ala to be tao ni na ba ba ente ba ko jaba ngala ate ni ngunga ri tai suje ingo go ita yare ti ba sei denga ya go ite ko dinero me de kira ko ke gaji ke mo ko mo ko na ba ko dina boro bari eh to kunyo ko bori ya mo na ba ko dina boro bari okay lakini bona no jino mo ko ngune bona na te I know Mokogati. Lucia Maggie, Korati. Oh, my no, Mokogati boy, oh, man, I don't Mokogati bona. I could say Ruganere. But I will ban about the Quibora Mon. Quara, and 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 Tinda ite romo ngine. Mm. Kwa kore kwere nde akate etiketi kora ro kuban. Ege songe kire mo etengo te kire giatu eta. Stanley chabo no. Mimi sina qualities ningi za mwanaume nataka. Tende to muntu ora take care of. Kwanza te kwanza kurugura mpaka. A mimi nimekuona kabisa nimekucheki. Tukajua dicheni vizuri. Mpaka kabisa venye ulikuwa unakuja. Eh. Una wewe unaona utawezana ukipewa utawezana? Ah, of course lazima nitawezana. Kutoa mjini kweli mbona nisiwezani? Eh, kwetu sio wewe kwenu ndio mjini? Ah, kwetu ni mjini. Hata hapa si unaona uko mjini. Eh. Aka. Tak bawa kau hari ini change ini. Wanda, macam tu tu aru aku tu lagi. Lagi lah bawa. Lagi lah. Tadi kurang ajar, nak ajar robot so aku ngate tu kau aku ya orang yang lagi nganjir ni do tu kau mesti dikurang ajar. Aka anyway. Dia yang cukup sih siapa? Dia yang saya tu muka kan. Mhm. Orang agak yang ada yang dah bawa nampak macam target. Mhm. Muka kau buat tembe, embash. Besar. Muka tembash ni. Besar. Bas. Eh. Arafu kurunga abu, umuntu orangu rama butango ek, ama butanyo mutu, ama butanyo busyo, ama butanyo amagoko. Zote makeup zote. Eh eh. Eta orongo beka mutu, eta orongo esila. Kera kera noroje. Noroje. Arafu. Yani umuntu orangu kolengi unga, I'm on top of the what heaven you not. Yani imboni yana ajire. As you can see, you can feel on top of the world. Imboni kan tinta feel on top of the world. Kura kera kura kundo chen kura kura kera anda. Sa ba mono litu kuitangen guaji. Kura angusa kura. Kara nyuna mogen. Kara angusa. Kanyu cheese. Tinga sti kura kera njebi. Angusa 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 cheese. Angusa. Njobu kete ngono ngunya kora. Caca roti ni kau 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 caca pintu raga nak diura tak? Ya ni kau ni tempoh ni tu korang bagus naik. Pintu raga kapsa. Akhirnya kita ni pintu raga akhir beragi mamba. Beragi mamba, aku mana banyak tu senau tu je kan. Tadi mak. Nampak macam mana ni pelak mamba kau. Beragi mamba senau tu tinggal tinggal sila sikit. Ini mana hari ni beragi mamba. Iko nak betul, nak betul kau mana mak kapsa tuan. Eh, rakun ni kau. Ntora iguan apa ya iguan? Nengai iguan ntora iguan. Kuan iguan igu teh teh iguan. Napa tu iguan? Ina kyo kong ngirem biu iguan. Lo jadi ni iguan cia. Iana tu no jaran an. Tu korang ngirem biu iguan. Kuan sopan tu korang digi ngu babu kono buat apa sih ringi pasi ni? Ami ni kuna pesa. Digi ni kuna buat apa sih ringi? Pesa. Orang aku kuan sanda acira ujuru korang ayam maning gari mama. Lakini aku jalan mana? Ujian ni ambil kamera cakap apa muda? Sasa, you see. Ibu nandu tu baju muka aku ni romong nonde. Baru jitu banyak kau ambil iskan. Baru jitu mau muruli. Hero, hmm? Kunya kau yang nak mata, di mana barat juga boleh aku tinggal yang itu kan? Encaro, tinggal ngahina. Wah, jika tinta itu biasa deh, biasa. Tapi biasa deh. Biasa deh, biar tinta tangan tiga. Mana itu kau ni? Nanti kuara kita. Kuara kita. Ini kara. Enyamah bono, kau buat kau dia. Ini mau apa? Jadi mampu nak bung kuara kita. Kuara kita ni tu orang apa? Eh? Mesti nak kau antia bantu bawa kuara kita. Kita benda yang mai kuara apa? Eh, kita kira kanyu kanyu kanyu. Asal nanti, jendol jono nabu kau undi enda. Cepol cici aku.
achiri ya kabisa buja kabisa eo ayo wak kamu juhu na bago jaku tulinda tu ensi basi rinde nimbu ate kinda ate mani ande ikona puto ayena kabesa ukula andone mbubu kabu nimbu ate transport ya ite ma ate transport ya mboro mboro musibati ya kuli gino mga kuli wano Iga aku kasoro nih, no. Ama no tigo sih no bos diri. Ah, napa sih? Kurang dige. Tiba nanti siring, nawa kok apa? Mau tuh banyak aku mie apa? Dige. Tari siring, gimana? Mana tiba sih siring? No angga, gua apa kan? Bos diri. Bos aku kurang nih, itu tuh kok mutu tuh gua muji nih. Ame itu bagi mau nopo gua cagra gua mau gua tir. Mutu tuh gua muji nih aku rusia mat no timu. Iga onda gua siring tuh wan. Cici siringin kain kuir. Karena bapak tuh rakan nih dagi rayon si tiga gaji biasa. Ani ga itu aja nih ga nih ga. Iga gua cukup gua rendah dagi rumah wan. Tidak cipas Saya dengan aku aku rendah lagi. Tidak, sebab biasa aja. Kau kau dengan aku. Tidak kau dah lagi. Rotu utat tu. Lagi, lagi, lagi. Dah lagi. Mau jadi indah lagi bahasa kau iran? Nah, utara ibu ta. Untuk cakap kau tapi oleh gue tiran ni saya ngan jual utara ibu ta. Kau dah lama kau kerja biasa kau pandai transport. Nampak siringgi. Kau kau kerja. Oh, kau iwan lah. Untuk itu iwan. Untuk iwan aku. Kau nak kau kau yang aku kau ni mana kau tu kau yang. Kau cakap kau kungguar. Gua ada dua kungguara sih. Omoyu dan yang kuang, ayam nato kau tu mian. Omoyu, aku tu rere dia sih kira. Oh sih, ngan You just slice it. Take it in low quantity. Slicing ini, ini namanya slicing. Ini namanya slicing. Aku tu rai ga. Aku tu rai. Ambu ya mana? Aku rasa tak kini bangun no. Jauh kau di tiap cuci awat indoche. Soroji. Dan yang aku montok sama tebab. Kau ni yang aku guanca nari. Nah, yang aku meter kungguanca. Apa sih begitu tadi? Apa yang begitu kau ingin sore? Nak apa sih kau di sini? Kau sedang nak buat apa? No, nah, orang yang tinggal tadi tiba no one nak jaga cakap kau sedih apa? Kau bandi dia tak? Cikak kita tinggal tadi. Kau angka bandu beri bapa buat dia pintu. Nesuti ya bu. Bapa kau kini kau angin kau angin lagi besar. Mak tuh angkat. Jangan buat dengan cincur mencuri no orang. Angkat tadi boyo mak. Kau angin lagi besar. Ya baru apa nak buat? Tuh nuke dan kau ikut mereka bapa. No, orang ni depan. Tinggal kau itu. Lakin kau sedih rende rende lor rende rende. Lakin ni bawa nama dia kerana kau tapi tidak anjay kau. Nara orang kita tak kerja. Kalau bayi sekian abang buat itu kunyom. Igo. Igo apa? Abang antarnon. Igo ya koran. Igo mana? Eh? Nang antarnon. Igo bayi sekian abang. Bayi sekian abang itu sekolah kapan banyak anak buat jaga koran ramai ke pintu koran kubi biar kuangkiri bawa kumi bawa. Ingin bawa kumi. Kira monto dia opinion. Pintu biuli. Tinggal. Abang bawa pas bi muncul orang. Ayo mana tu? Kiyo kabel aja. Muno aku cakap, tengah bayi sekian abang kegantar kegantar mui nadi cukup lagi abang. Kita orang angkiri di buat jaga iga. Mujib itu change. Bicara. That's why met na beren gue tanah na gaya. Bono mah tu kompeter ya. Antara dengan kompeter. Lagi ni ringku anjir tu kulkas. Oh anjir. Lagi ni aku nanti apa sih kena abang ke zikat. Juga bono aku hasil dari mo. Aku cakap nanti apa sih kena abang apa kungku na abang ke mana tengah hari. Me itu kan tu kan dia orang sekarang kue tuan. Kue kat sini apa kau cium bapa me itu tuan ni kan tu kau kue tuan kalau kita kue tuan. Bono tuan me itu kue kuan. Bono ni yang bawa tu kuing kerana sebab sekarang dah arah kuan. Kena kau ni kalau dia transport kau cium mui nabu. Tuan sepuluh juga kuat, dekat bawah orang kiri nengat dia bayu. Ingat berkerja mangan ayung cinta kerja bawah no. Mana nanti dia kena ni? Orang tuan sepuluh tu dia bawa. Eh, ngangen. Bawa kaya. Apa kuat dia dah kerja onsi? Kuat ni. Ah, ya, ya, ya. Kuat ni, kuat dia kong kerja dah kerja. Entah apa. Kalau orang ni dah kerja, you. Bukan tu tiga kuli bab. Juga. Eh, dua sama mana? Sama boleh pula. Baru berali. Tidak, bukan di bawah ni ada nak. Oh, kuang itu kau saya kuang mana? Kalau kau nak kau cuma ini. Ya, ya, ya. Yang kau kau chance ni ada deti ada. Aku eva angga buaya. Aga aku eva angga buaya. Nanti acara begitu buaya. Tadi angga acara begitu suiti nanti. Nanti begitu no ya marun. Tinta gitu. Orang aku begitu suiti kaki begitu muam beri. Tinta itu kau nak kau kau aku evi over soku nanti suiti cabul. Ya ya. Buru ni kau ni dengko be kau di bed sih kan. I tried to spice up the dates, but you query, you mesti ana ni ali date dia ribika dia rib date fanya ni kau ni fanga dia rib. Nezana na date sa kibadili ka the next time wakipuja, kiongea vizuri kama atabadilisha mwenendo wake.